In a games, an Olympic games, anything can happen. You know, in Rio, who'd ever thought that we have 3 silver medals? You know, we were only thinking about, you know, Chong Wei. But the men's doubles came through, the mixed doubles came through. So, you know, when in London, who ever thought about Padalella winning a medal? Because, you know, even half the Malaysian contingent weren't there, you know, because there was some other thing going on somewhere else. And they thought, oh, she's, you know, she, and some, you know, left because she was too far behind, they thought. But the last dive, she did a brilliant last dive. Others didn't do such a good last dive. She just went through and got a bronze. So it's, those things happen. You know, so don't write anyone off. Selain sukan hoki yang sering kali menjadi sandaran acara berpasukan, Tunku Imran turut tidak menolak. Sukan rugby juga mempunyai potensi sekiranya perancangan lengkap dapat disusun. Sejak kali pertama Malaysia meraih pingat menerusi gandingan Razif dan Jalani Siddiq pada Temasya Olimpik 1992 di Barcelona, badminton terus mendominasi kutipan pingat Malaysia sebelum panel lelari Nong memecah tradisi berkenaan pada 2012 di London. Ia kemudiannya disusuli kejayaan Azizul Hasni Awang 4 tahun berselang menjadi bukti kemampuan atlet-atlet negara bukan hanya terarah kepada satu jenis sukan sahaja. Tunku Imran Suen tadi mengadakan sidang media sempena persidangan antarabangsa Beyond the Game, The Legacy Begins berkait rapat dengan penganjuran Masters Game Asia Pacific di Pulau Pinang pada 2018. Tunku Imran yang juga merupakan pengerusi Yayasan Sam Darby YSD meletakkan harapan tinggi mahukan persidangan ini membuka mata rakyat Malaysia terutamanya untuk mengambil bahagian dalam temasya ini. Dengan persidangan akan dikemudi 2 ikon sukan negara, Tan Sri Dr. M. Jagatisan dan Datuk Marina Chin sebagai moderator, 2 topik akan menjadi perbincangan utama, iaitu mahu mempromosikan Masters Game itu sendiri selain mengoptimumkan penggunaan fasiliti sukan awam. Persidangan ini akan berlangsung pada 31 Mac dan 1 April nanti di Pusat Konvensyen Sam Darby.